Soalan yang pertama Terdapat pandangan yang mendakwa Ada amalan-amalan tertentu pada malam Nisfu Syakban Ini Nisfu Syakban ini Beberapa hari lagi Kalau tak salah hari Sabtu malam Khamis Maaf Sabtu malam Ahad Kalau tak salah Ustaz pastikan dulu Ya, hari ini 12 Sya'ban sama dengan 22 Februari hari Kamis adalah 12 Sya'ban esok 13 Sya'ban Sabtu 14 malam 15 iaitu Sabtu malam Ahad. Pak Ustaz. Ada pandangan yang mengatakan pada malam Nisfu Syakban Ada amalan-amalan tertentu Ada salat tertentu, ada baca surat yasin sekian kali Mohon pencerahan Pak Udai Hadirin dan hadirat Para ulama Telah membuat kajian tidak ada hadis sahih satu pun yang menyuruh kita agar berbuat amal-amal tertentu, salat-salat tertentu. Kecuali yang datang dari Nabi, banyak-banyaklah kamu berpuasa. Ada salat ini sekian kali, ada baca surat Yasin sekian kali. Semuanya tak ada datang dari Nabi. Itu tidak bermakna di malam nisfu syaban kita tak boleh beribadah. Katau kita sudah terbiasa dengan tahajud. Sekian rakaat, witir sekian rakaat. Baca Al-Quran. Baca seperti biasa. Macam-macam malam-malam biasa. Ada pula yang mendakwa malam itulah doa yang paling makbul. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan bersabda setiap malam khasnya pada waktu sahur Allah mengkabulkan doa bukan hanya malam nisfu syakbah dengan kata lain beramallah di malam itu sebagaimana malam-malam biasa tak ada masalah jangan pula tidak beramal di malam itulah kita perlu baca pada air untuk jadi obat. No, no. Itu semua tidak ada dari Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang kedua, ada seorang ustaz mengatakan bahawa tidak ada asas. Azan dan iqamah di telinga baby yang baru lahir. Katanya hadis itu daif. <coughs> Hadirin dan hadirat. Di sinilah perlu kita kepada banyak mendengar, banyak membaca, banyak mencari. yang mengatakan hadis azan di telinga kanan baby tak kira baby lelaki ke perempuan kamat di telinga kiri baby laki-laki atau perempuan para ulama berbeza pendapat malah ada yang mengatakan hasan sahih ada yang mengatakan sahih ada pula yang mengatakan daif Oleh sebab itu, Imam kita, Imam Ash-Syafi'i, mengatakan hukumnya sunat. Lagipun, kalaupun daif, ini adalah fadilat amalan. Dia tidak ada kaitan dengan akidah dan hukum hakam. Hukumnya boleh. Yang ketiga, Betulkah Pak Ustaz barangan bandel kita tak boleh beli? Kononnya dia ada saka. Maknanya bila kita beli barang atau pakaian bekas yang dipakai oleh orang yang terdahulu itu akan menjangkit, akan menyerang kita. Akan masuk ke dalam diri kita bila kita beli barang-barang bandel. Hadirin dan hadirat. Seorang ustaz tak sepatutnya bercakap begitu. Saka iaitu jin atau syaitan yang ada pada barangan bandel tersebut akan masuk ke dalam diri kita. Ini menyangkut perkara gaib. Bila bercakap perkara gaib mesti ada dalilnya. Kalau tak dari Quran, dari sunnah Nabi yang sahih. Quran tak ada sebut. Hadis Nabi yang derjanya daif pun tidak ada sebut. Barang bandel itu boleh membawa kepada saka. Saka maknanya kita akan dimasuki oleh syaitan yang menguasai pemilik barang bandel terdahulu Hadirin dan hadirat rahimakumullah Itu jawapan singkat Pak Ustaz Pertanyaan berikutnya Pak Ustaz boleh tak kita gunakan duit Dari pemberian seseorang yang bekerja dengan DAP Semua kita tahu parti DAP <tuh> Hatirin dan hadirat Jika kita diberi oleh orang kafir pun diberi duit, diberi hadiah, kita boleh terima. Padahal dia orang kafir. Dan kita tak tahu Apakah duit yang dia bagi pada kita halal ke atau tidak? Dan kita tak perlu tanya. Nah sekarang orang itu bekerja di dalam organisasi tersebut. Hasil kerjanya adalah halal. Oleh sebab itu apabila orang tersebut beri kita hasil gajinya yang bekerja di situ boleh dan jangan ditanya Islam agama yang mudah jangan disusah-susahkan dengan fikir ini fikir itu fikir ini fikir itu Hadirin dan hadirat rahimakumullah Pak Ustaz Ada doa yang diajar oleh Nabi Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a Habis subuh Tapi saya dengar Ustaz selalu baca Rabbana zidna ilman nafi'a yang diajar oleh Nabi Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a Ya Allah, aku mohon diberi ilmu yang bermanfaat Itu makna Allahumma inni as'aluka Tapi yang datang dalam Al-Quranul Karim Allah subhanahu wa ta'ala gunakan Qul, katakan hai hey Muhammad Zidni ilma tambah-tambahkanlah untukku ilmu. Dalam bab doa tidak ada salahnya. Apalagi kata ulama tafsir. Begitu disuruh oleh Allah Nabi supaya menyebut zidni ilma tambah-tambahkanlah untukku ilmu. Kata ulama tafsir Nabi tidak pernah meminta agar Allah tambah-tambah rezeki yang lain Tak pernah Tambahkanlah hartaku Tambahkanlah istriku Tambahkanlah anak-anakku Tambahkanlah cucu-cucuku Kecuali Yang Allah suruh Nabi tambah Satu hal saja iaitu ilmu. di ya, atas dasar itu ustaz lebih suka sesuai dengan perintah Allah zid. Ingin baca Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a ah juga boleh. Tetapi tidak salah. Malah bagi ustaz itu adalah lebih afdal. Sebab begitu yang Allah suruh Nabi Muhammad. Rabbi Oh Tuhan, zid tambah untukku. Zidni ilman nafia, ilmu, ilmu yang bermanfaat. Tak ada salah. Yang ini boleh, yang itu juga boleh. Dan yang terakhir, pertanyaan terakhir, Pak Ustaz, apa pendapat Pak Ustaz tentang salat tasbih? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Ustaz ada buku ini. Impunan salat sunat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Cukup tebal. Ada 370 muka surat. Sila lihat muka surat yang ke-344. Disebut secara khusus derjat hadis salat tasbih. Walaupun para ulama berbeza pendapat, Golongan pertama mengatakan hadisnya kuat. disebut berpuluh-puluh ulama hadis termasuk salah satu daripadanya yang mengatakan hadis salat tasbih itu sahih adalah Syekh Nasaruddin Al-Albani pakar hadis zaman ini kata hadis tentang salat tasbih sahih dan ada pula golongan yang kedua mengatakan daif tapi daifnya bukanlah daif yang berat. Daif yang ringan. Jadi kesimpulannya, salat sunat tasbih boleh dilakukan. Cuma kata para ulama fiqah, hanya Nabi tak pernah buat secara berjamaah. Buatlah salat tasbih. Paling kurang sekali seumur hidup Kalau buat setiap bulan lagi bagus Setahun sekali lagi bagus Seumur hidup sekali kata Nabi Paling kurang Tapi usahakan buat sendiri-sendiri Tidak secara berjamaah ini dulu yang dapat Ustaz sampaikan. Esok Jumaat, Sabtu kita cuti. Kita jumpa lagi insya-Allah pada hari Ahad. Azam yang ketujuh. Azam yang terakhir. Menghadapi tahun baru. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Sudah. Yang ketujuh terakhir. Jangan lupa hari Ahad nanti jam sepuluh. Di bawah tajuk Muhasabah Diri atau reevaluasi, koreksi diri. Sampai jumpa insya Allah Ahad jam 10 pagi. Alhamdulillah Rabbil Alamin wa wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Rabbana zidna ilman nafi'ah Wa rizqan tayyibah Wa amalan mutakabbalah Ya Allah tambah-tambahkanlah untuk kami ilmu yang bermanfaat Rezeki yang halal baik lagi diberkati dan amal-amal yang diterima Ilmu yang kami terima pagi ini sangat bermanfaat untuk kami Ya Allah Iaitu tentang syarat-syarat amal ibadat yang diterima Rupanya kami sebagai muslimin dan muslimat amal kami belum tentu engkau terima ya Allah kecuali jika memenuhi dua syarat pertama kami mesti lakukan ibadat dengan niat yang ikhlas yang kedua kami mesti beribadat kepadamu ya Allah ikut cara sebagaimana yang diajar oleh nabimu nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ya Allah tambahkanlah ilmu kami. Dan kepahaman kami terutama tentang ibadat. Hindarkan kami daripada beribadat tanpa ilmu. Sebab Sayyidina Ali pernah berkata, La ibadata bila tafakkuhin Tidak ada guna ibadat tanpa kefahaman. Umar bin Abdul Aziz Cucu atau cicit Umar ibn al-Khattab berkata Beribadat tanpa ilmu Lebih dekat membawa kamu kepada kebinasaan Daripada membawa kemaslahatan Dari situ Kami dapat kesimpulan betapa pentingnya Ilmu pengetahuan Khasnya Bagaimana cara kami beribadat kepadamu Dan apa syarat-syaratnya agar amal ibadat itu diterima olehmu ya Allah. Allahumma anta rabbuna farzuqnal istiqamah. Ya Allah engkau adalah Tuhan kami. Oleh sebab itu berilah kami sifat istiqamah. Konsisten dan terus menerus di dalam kebenaran. Dan kami sungguh yakin ya Allah. Kebenaran hanya ada di dalam Al-Quran dan sunnah Nabi-Mu. Nabi-Mu memberi jaminan Aku tinggalkan dua pedoman untuk mewahai umat, selagi kamu berpegang teguh, kamu tidak akan sesat untuk selama-lamanya, yaitu Quran dan Sunnah. Oleh sebab itu berilah kami ya Allah kecenderungan untuk senantiasa mendalami tafsir Al-Quran dan syarah hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Allahumma khatim lana bi husnil khatimah wala takhtim 'alaina bi su'il ya allah akhirilah hidup kami dalam husnul khatimah dalam iman yang murni tanpa bercampur syirik dan dalam ibadat dan beramal saleh ikut cara nabimu nabi muhammad sallallahu alaihi wasallam wa sallallahu ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal al mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka Allahumma wa bihamdik. Ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.